Assalamualaikum Hari ni uh, Saya nak buat bacaan Al-Fatihah Nak Al-Fatihah uh, nak punya sambung stiker yang masuk dah eh uh, erni saya dah jemput tapi tak dapat kenapa eh macam ni eh ya? Macam mana saya nak jemput Erni? Satu permintaan tetamu. Lepas tu saya sambung. Tak ada, uh, tak ada permintaan tetamu lagi. Saya jemput eh. Okey dapat tak ami jemputan saya Okay. Hmm. Macam dengar aje air ni? Daripada Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Ha. Hi, so uh, driving right now. oh, ya yeah ke? Oh. Okay. Hmm. Busy nampak? tak tahu hari apa yang saya tak busy. Very busy now desa. Yelah, betul lah. So, tiap, uh, yeah. Baguslah Allah bagi kita busy yeah. dengan tugas-tugas kan hmm betul, betul. Uh, rezeki tu kan uh, tak kisahlah mana-mana pun janji apa uh, ada masa yang terluang boleh uh, dimanfaatkan sepenuhnya uh, tu dah dah cukup bagus dah okey Saza hari ni uh, dengan cerita Saza nak buat live live tentang uh, membetulkan bacaan surah al-fatihah uh, saya perasan yang saya punya al-fatihah ni tak adalah betul sangat jadi uh, saya pun nak belajar lah macam mana cara sebutan yang betul ketika kita baca Al-Fatihah Sebab kalau tak betul bacaan kita, solat kita pun tak sah kan? Ya yeah, betul, uh, sebab uh, Al-Fatihah ni adalah uh, apa surah yang wajib dibaca dalam uh, solat uh, Dia adalah rukun, uh, kalau rukun solat ni satu ketinggalan tidak sah solat tu nanti Hmm. Jadi okay. wajiblah kita perbaiki Al-Fatihah tu. Baik, baik saya nak saya nak belajarlah ni macam mana cara untuk memperbaiki Al-Fatihah saya. Okay. Uh. Uh, apa yang ustazah perlukan? Ustazah perlukan saya membaca Al-Fatihah ke ataupun saya dengar ustazah baca dulu baru saya uh, ikut? Macam mana? Saya saya lebih suka dengar dulu. <laughs> dengar dulu bacaan nanti saya betulkan. Ha macam tu. Okey, boleh sekejap sekejap saya tengah mencari parking. Let me park first. Okay. Uh, kalau macam parking. tu sementara uh, ni cari parking saya baca al-Fatihah dulu. Baik, okay. saya dah bacakan. Sekejap, oh, susah pula mencari parking kat Ustaz sini. Ya. <laughs> Tak apa, man-man. Ha, okey okey. Okey. A saya baca dulu. A'audzubillahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillahi rabbil الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم Sirakalladhi an'amda alaihim khairil maghbubi alaihim Amin Itu saya buat Wee, sikit tak suara Sanzang Itu ada saya macam laut je <laughs> <laughs> Uh, dia uh, apa dia orang kata practice make perfect uh, tak apa yang penting kita belajar bagi betul tajwid dulu dia punya alunan tu uh, bila kita betul tajwid dia panjang pendek tu kan uh, insyaallah dia akan jadi lagunya tersendiri hmm okey ah uh, saya boleh cuba saya masih lagi tak jumpa parking Inilah susah nak jadi parking kat kawasan ni oh. aduh hai okey tapi sementara tu saya cuba baca yang saya tahu. Boleh Ustazah ya? Okey boleh. InsyaAllah silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Eh dinas siratal mustaqim Siratal lazina an'amta alaihim Ghairil al maghubi alaihim Walad Amin hmm. Ayuh, Alhamdulillah Tahniah Aa, kerana boleh baca al-Fatihah dengan baik. Cuma kena betulkan sikit je lagi kalau 100% dia aa, hanya memerlukan 80% lagi untuk mencantikkan tajwid. Okay. Jadi apa yang saya perlu baiki? Okey, pertama, dalam mengaji al-Quran ni <coughs> dalam mengaji al-Quran ni pertama kita kena cantikkan tajwid. Uh, pertama makhraj. Pertama katanya makhraj. Kedua tajwid. Makhraj tu apa sebutan ke ustazah? Ya, sebutan tempat keluar huruf. Uh, supaya dia tak lari makna. Uh, yang kedua panjang pendek. Okey, tapi orang Melayu eh uh, makhraj tu eh uh, sebetulnya adalah susah sangat, Lambat je boleh baca. Tapi dia agak makan masa juga makhraj. Okey sebab tu kalau saya ajar saya akan mulakan daripada ikhlaq satu tau. Walaupun orang tu kata dah baca Al-Quran. Saya akan minta dia buka uh, ikhlaq satu supaya saya dapat ceritakan secara langsung tentang sif uh, makhraj dan sifat dia. Bila bagi orang yang uh, dapat mengenal uh, apa makruh dan sifat dia sangat senang untuk saya betulkan ha, uh, bacaan dia. Yang kedua panjang pendek mat asli. Uh, mat asli tu termasuk dalam yang wajib tau. Yang uh, kalau okay. mat asli. Okey, dia antara yang wajib termasuk macam makhraj sebab dia adalah perkataan. Uh, uh, apa perkataan dalam Uh, perkataan, uh, perkataan. Uh, dia adalah bacaan dalam perkataan tersebut. Maka kena lafazkan sebagaimana perkataan tersebut. Uh. Yang kedua, uh, macam dengung, uh, kan, dengung, idram uh, ataupun ikhfa ataupun izhar. Itu uh, itu kiranya uh, ringan sikit lah. Uh. ringan sikit tapi Uh, kita kalau baca cacat daripada segi dengung dan izhar tu Bacaan kita cacat lah Macam baca buku biasa uh -huh. uh, Kalau kita baca Tapi kalau baca biasa tu ada pahala tak Shazza? Baca biasa betul tajwid tak apa Contoh baca biasa eh? uh, Macam kita baca dalam uh -huh. solat tu uh, Baca biasa lah tu Macam uh -huh. kita bercakap kan okay. Uh, tapi kita uh -huh. masih menjaga dengung Contoh saya bacakan yang bacaan biasa je أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Um, kan? Kalau macam biasa hmm. je kan dengar tanpa adun Tapi dia masih jaga, lagi menjaga dengungnya. Sebab uh, macam kalau saya dulu pernah belajar dekat Mesir. E? Hmm. Sekejap hmm. saya sebab orang nak ambil parking punya duit parking. So nak tak nak kena <laughs> buka juga tingkap ni untuk okay. duit parking. Silakan. Saya nampak macam ada nama Hasul Hakimi. Ha? Ah, uh, Hasul Hakimi Apa Dia? Tu, Uh, tak apa, tak apa. Uh, buat dulu urusan saya cakap dengan uh, kita punya ni dulu je. Uh. Saya nampak Hasrul Hakimi. Hasrul Hakimi tu macam nama anak murid saya. Nadim, okay. saya tak tahulah. Uh, okay. Hmm. Okay, uh, okay. Alright. Baru okay. settle. So bila okay. saya dah terbayar duit parking baru kita boleh sembang panjang sikit. Okay. Um, apa yang Ustazah cakap tadi, um, kita baca ada pahala tapi maknanya pahala tu macam tak penuh macam tu. Ah yelah. Ha. Tu macam mana sebenarnya? Kalau kita baca hmm. Apa-apa amal ibadah kita pun memang, hmm. memang macam tu tau. Itu bukannya periksa je. <laughs> macam kalau kita periksa kat sekolah, uh, huh. ada markah pun sure. kan bagi uh, mata mata-mata, mata Orang kata -mata, uh, mata untuk pencapaian kan. Macam uh, okay, tu juga solat. Solat kita ada kalau uh, jaranglah sangat kita dapat 10 per 10. Ha. Kalau dapat 1 per 10 tu pun alhamdulillah sebenarnya. <laughs> Markas uh, solat kita. Hmm per sebabnya dia hmm. Mem hmm. banyak Betul. peranan yang memberi uh, dia penilaian tu hanya bukan pada bacaan Uh, bacaan tu dah lah banyak penilaian dia dari segi tajwidnya, dari segi makhrajnya kan. Lepas tu dari segi hati dia, bacaan dia, dia baca dengan sedar ataupun tidak, dia baca kerana Allah ataupun tidak. Okey, itu antara markah-markah yang uh, pastinya dikira ha, Sebab tu kalau dalam 10 tu Belum tentu amat ibadat kita dapat 10 per 10 1 per 10 tu pun Alhamdulillah Hmm. Tapi kita kena berusaha lah sebab Allah tu maha kaya kita tak tahu Allah kira macam mana. Ha, kan? Cuma kita berusaha yang mana uh, Sebagai sebagaimana ulama-ulama sampaikan sebab kita nak amal ibadah kita ni uh, bila kita beragama Islam mestilah agama uh, amalan ibadat kita tu yang mana sampai macam mana Nabi Muhammad buat ataupun kalau Nabi Muhammad tak buat tapi Nabi Muhammad lihat dan dengar dia akui. Ha, itu yang ni. Bukan reka-reka tetapi dia adalah yang mana Nabi buat kalau tak Nabi buat, sahabat buat ataupun dikeliling Nabi buat, Nabi tak tegur itu kira diiktiraf. Ha. So hmm. macam tu juga dengan bacaan, bacaan Al-Quran. Kita uh, di Malaysia uh, kan uh, dia kita ikut uh, cabang kiraat uh, Imbang Al-Haf. Sesedar, sedar hmm. yang kita ni Uh, perlu banyak perbaiki diri yang kedua mm. percaya yang uh, kita boleh baiki diri kita sendiri mm. uh, lepas tu kita niatlah niat untuk perbaikilah so sekarang ni saya niat mm. nak memperbaiki diri saya nak memperbaiki bacaan saya mm. insyaallah uh, um, kita mulakan dengan al-fatihah dulu seperti apa yang ustazah cakap tadi al-fatihah ada banyak yang kena perbaiki em mm. um, ustazah ada buat kelas ke untuk perbaiki al-fatihah ni ada Uh, biasanya siapa yang mengaji secara kelompok ataupun individu saya betulkan sehari-harian tapi saya juga bercadanglah untuk membuat satu program yang mana saya pernah buat masa 2009 masa uh, 2019 saya pernah menjemput aa uh, ustaz program dia ha ni Uh, Smart Al-Fatihah okay. Seminar Smart um. Al-Fatihah uh, Masa tu saya jemput uh, Ustaz Baz, uh, Ustaz Bazli uh, Dia balik Malaysia sekejap sekarang dia duduk dekat Mesir uh, Dia saya tugaskan atau uh, saya jemput dia sebagai membetulkan tajwid Tapi saya punya berperanan hmm. dekat situ uh, Sebab apa dalam baca Al-Fatihah ni kita nak bawa dalam sembayang kan So kat situ kita nak hmm. uh, nak latih juga tau pelajar-pelajar uh, uh, yang peserta-peserta uh, berlatih dia faham bahasa Arab sikit-sikit uh, dia memang memerlukan hari jugalah uh, paling kurang pun uh, memerlukan uh, 8 jam juga sebenarnya untuk kita perbaiki Al-Fatihah kita ni Ya yeah, betul uh, Yang wow. mengikut praktik saya ni Memerlukan uh -huh. uh, 8 jam juga Sebab pertama kita belajar Betulkan surah Al-Fatihah Dari segi tajwid uh -huh. Yang kedua kita perlu uh, Betulkan Fatihah kita Dari segi bahasa Arab Dan makna Sebab kita nak uh, Kalau boleh kita sebut Bismillah tu kita tahu makna dia dengan so, maknanya ustazah ustazah ni punya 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 kelas yang 2019 tu adalah macam al-Fatihah 101. Maknanya pengenalan 101. Eh uh, apa peng, uh, pengenalan uh, tak ada saya buat memang separuh hari juga masa tu. Uh, okay. Sampai uh, sampai pukul 5 petang juga sebenarnya. Ah lama ah. Uh, hmm. pagi sampai petang. So uh, itu pun saya tak berpuas hati sebab baru berapa jam je. Tak sampai 8 jam bila saya tengok oh rupanya banyak perlukan latihan pergi. Uh, memang memerlukan masa lah juga. Hmm. Hmm. Cuma saya kena uh, kalau paling kurang pun uh, 4 jam lah. Paling kurang 4 jam. Sebab dia tanpa oh latihan. Yeah. Dengar je ceramah dan ikut sikit-sikit je kalau saya betulkan. Sebab okay. benda ni kena praktis make perfect. Uh, sebab unsur-unsur yang perlu dekat situ adalah pernafasan uh -huh. uh, bahasa Arab. Uh, bahasa Arab supaya kita dapat tadabbur surah al-Fatihah nak dapatkan feeling dan uh, ke jiwa kita dan kita nak cuba yeah. rasa yang kita boleh berdialog berdialog dengan Allah hmm surah al-Fatihah tu okey menarik uh, sebab a uh, to be honest uh, selama saya solat uh, kita baca je jadi kita tak faham apa maknanya -makna bacaan kita penting juga untuk kita ada baca dia punya translation oh. tapi membaca dan memahami tu dua perkara yang berbeza sebenarnya. Ya yeah, betul. Sebab tu kita nak jadikan solat kita tu satu zat kepada diri kita bermakna. Uh, contoh eh uh, uh, saya sediakan uh, buku ni. Okey, tajuk uh -huh. uh, ayat dia terpecahkan. saya pecahkan, saya pecahkan ah uh, saya bagi tahu macam mana nak menyebut huruf-huruf kata perkataan tersebut dan juga uh -huh. uh, saya bagi tahu macam mana kaedah bahasa Arab untuk memahami makna kita feeling makna ha uh, itu hmm. dan uh, seterusnya saya bantu sedikit dengan kaedah yo minda teknik pernafasan teknik pernafasan nah uh. wow. teknik pernafasan yo minda ni dia uh, apa masa mengaji mesti kena hmm. ada buat kalau tak buat dia tak jadi sebab tu orang baca semput-semput nah sebab Betul. dia dari segi pernafasan uh, dia sebab tu saya ada jugaklah uh, menunjukkan tentang nihab anggota pernafasan bagaimana dia uh, bagaimana dia berlaku okey macam mana dia membimbing dan apakah uh, bagi uh, yang keempat uh, yang keempat ni lah saya nak ceritakan bagaimana surah al-fatihah ataupun mengaji al-quran ini menjadi penawar Ah, ha, bila kita masuk ke hmm. beberapa ciri-ciri uh, yang tadi tu, insya Allah al-fatihah itu boleh menjadi penawar. Hmm. Dan sebenarnya, actually bila okay, benda ni benda ni saya selalu dengar dekat luar. It's not, it's hmm. not bukan selalu dengar dekat luar lah. Di sekeliling saya pun cerita benda yang sama. Orang hmm. bumukan aku, orang buat ni kat aku, orang buat. But what one thing yang I realise is, Rosa lah sebenarnya, um, cuba tengok balik diri kita tu. Hmm. Kan? sebenarnya tak ada pun uh, nak cerita orang hantar ke apa ke sihir tu kalau abah kata yes is yes tapi yeah. one thing that i know that kita ni hidup dalam badan kita ni ada jin dan syaitan juga dalam badan yeah. so kadang-kadang kita makan lupa baca bismillah ke ada tata tertib uh, apa yang yeah. kita tak, tak follow so maknanya jin dan syaitan tu ada dalam badan tak dihantar pun memang dia ada dalam badan kan sebab dia hidup yeah. dalam antara darah dengan tak uh, tak ta, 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 silalah daraya. Ya yeah, betul. Sebab tu makan pun kena suap tangan kanan, jangan suap tangan <tuk> kiri. Sebab kita betul. kalau ikut sunnah Nabi, memang sunnah Nabi tu buat dapat pahala, kan? Tapi kita tinggalkan kita rugi. Ha uh, betul. Sesuatu yang sunat macam okey kalau buat dapat pahala. Bukannya tak buat tak dapat apa-apa, tapi sebenarnya kalau tak buat rugi. Betul, uh. betul, betul. Dan um kita Uh, yang saya perasan lah uh, mm. Sebelum ni lah I am Very easy to jump to conclusion Apa-apa mm. benda je Rasa macam orang buat kita Padahal sebenarnya tak mm. Cuba tengok balik Cara kita Kendalikan diri kita Cara kita uh, Bawa diri kita Ataupun cara kita Hari-hari um, Hari anak Apa you punya per, uh, Pergerakan ke apa ke Ada tak you you ikut apa yang seperti yang disuruh, disunatkan, you buat tak? Yeah. Kalau benda-benda tu tak buat, you jangan cakap dulu yang you kena bomo ke apa ke which is that yeah. kalau kena, yes memang kena tapi kalau you tak sendiri tak jaga diri you uh, yeah. dia sama macam you sakit lah kalau you tak makan ubat, tak jaga, tak makan supplement ke apa, badan you sakit you jangan salahkan, jangan salahkan uh, benda lain, sakit tu datang tak? You sendiri tak jaga badan you. Ya betul sangat. Ha, ini menunjukkan cara Erni cakap Erni adalah matang. Kita selalu cepat menuduh orang, orang bagi sebagai orang awam dia akan cepat tuduhkan kesalahan orang lain. Dan juga kita juga sering menuntut hak berbanding kita menunaikan hak. Apabila kita menuntut hak kita akan selalu rasa kecewa betul kita. Ha, kan betul? sebab kita mengharap orang memberi sesuatu kepada kita tetapi mm. kita lupa yang kita pun tak beri sesuatu kepada orang apa apa bahasa inggeris dia what you give you get back lah <laughs> you get back lah alas <laughs> uh, <laughs> uh, uh. sebab uh, sebab macam ni I rasa I, I uh, I'm talking from my experience before saya dah kan so mm. dulu um, the way uh, bukan bukan kata the way lah macam Cara pemahaman kita tak ada nak salahkan sesiapa juga sebab kita pun tengok orang-orang di sekeliling kita Sikit-sikit cerita pasal oh, orang ni buat aku, orang ni buat aku, orang ni buat aku But then uh, up until one point that you have to realize that eh kau siapa orang nak buat kau Kau ni terlalu bagus sangat kau orang nak buat kau But mm. we, we need to, kita macam mana kita kena sedar tau, sedar mm. Sedar yang eh kau tak bagus mana pun orang nak buat kau, kau tak kaya mana pun nak buat Kau dalam akaun mm. kau baru berapa ringgit je kau rasa orang nak buat kau tak ada hmm. orang yang kebulu bulu duit kau yang berapa ringgit dalam account tu. Ah ha, itu <laughs> yang saya tahu. Lepas tu hmm. Leli Leli bila ramai lah orang akan cerita dengan ai, eh ai ai rasa orang buat. Memang ai banyak kali saya cakap dengan dia you, you practice lah benda ni. You hmm. aware, sedar diri you dulu, you hmm. believe that uh, you believe that you boleh get through this situation and set hmm. intention ni akan kerana Allah. Sebab satu benda, bila mm. macam saya cakap lah Kalau kita buat kerana orang Memang uh, Kita akan sangka yang Tak baik je So mm. better buat kerana Allah Dan sangka mm. Benda tu Allah yang bagi tu Semua yang terbaik je Pada kita Ya betul sangat setuju dengan yang ni cakap tekan tu. Andailah andailah kan. Betul kata ada orang buat sebab orang hmm. akhir zaman ni memang suka main-main uh, hanta-hanta ni kan. Okay, betul betul, betul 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 betul. Tapi jangan lupa kita pun ada uh, tak kerana orang hantar pun benda tu memang dah janji dengan Allah untuk untuk apa menyesatkan manusia. So, kena hati kita. Kita saiz. jangan, ha, bila kita ada perasaan uh, apa, ada orang buat kita dah tuduh orang, dah dosa dah. Hmm. Ha, sama ada betul orang buat ke, tak betul orang buat ke? Kita dah bila saku rasa orang buat, kita lupa yang tadi tu iblis dah janji dengan Allah nak sesatkan manusia. Okay. Hmm. So mungkin kalau daripada orang pun itu hanyalah laluan. Tapi kita jangan fikir orang yang buat. Sebenarnya kita iblis yang buat dengan iblis syaitan yang buat. Cara dia nak masuk je melalui siapa. Dan dia telah berjanji dengan Allah kan. Dia berjanji dengan Allah nak kenakan. Tapi kalau Allah tak izinkan tak jadi juga. Ha. Betul. Kalau setuju, Islam, setuju. jadi uh, tu juga orang akan bagi alasan. Nabi pun kena. Nabi kena tak teruk macam orang kita kena. Sebab Nabi jadi sebab Allah nak bagi ilmu. Kan? Penggunaan uh, tiga, yang uh, surah Al-Falaq dengan An-Nas Sebelas ayat tersebut. Uh, cara mana nak hmm. kalau kita membuka simpulan sihir contoh pada sikat nabi kena dekat sikat so kena, uh, dengan situ uh, nabi diajar supaya membuka ikatan sihir pada sikat tadi dengan membaca al-falak dengan annas 11 ayat so dengan uh, dengan cara membuka uh, ikatan tersebut buat isyarat sebab tu dia ada uh, ilmu makrifat. Ha, uh, segi tu hmm. banyak benda yang kita tak nampak. Tapi di, di segi ilmu tu dia ada. Ha uh, macam tu. Banyak benda-benda Menarik lah Hmm. Betul. Menariklah perkara ni bila kita nak bercerita tentang pemulihan diri, uh, orang kata hijrah ke arah yang lebih baik. Hmm. Um it all start dengan kita sedarlah. Kita kita sedar kalau tak okay. ada kesedaran tu susah mm -hmm. kita nak uh, susah kita nak perbaiki diri macam mm -hmm. kita tak boleh nak expect yang kita sentiasa perfect bukan kita manusia yang perfect yeah. tu Tuhan je jadi kena terima hakikat yang uh, kita sentiasa kena perbaiki diri kalau ustazah suruh saya belajar dengan ustazah mengaji mm -hmm. dan ustazah suruh saya buka Iqra saya terpaksa aku walaupun dah lama dah saya tinggalkan Iqra tu dah lama <laughs> sangat dah saya tinggalkan Iqra tu kan mm -hmm. uh, and kelas yang baru-baru ni minggu lepas dengan ustazah ustazah cakap so buka enam, 6 anak saya suruh pandang Mama, why you are old Why you open the, why you open <laughs> ikrat? Dia cakap dengan I, diam kau. <laughs> <laughs> ha -ha, bagi kanak-kanak dia ingat rasa macam uh, apa benda tu, eh dah dah besar pun baru nak belajar ikrot 6 Macam tu kan? Yalah, tu <laughs> lah hmm. my, my, my son lah. Mama, abang pun dah habis ikrot enam. Mama besar pakai ikrot enam? Eh, diam sibuk je. <laughs> <laughs> Sebab itulah kan <laughs> uh, kita punya amal ibadah tu dia ada peringkat dia kalau kita sekolah, kita ada darjah satu, darjah dua, darjah tiga kan. Sebab betul. tu masa satu zaman dahulu, uh, dia perlu pas satu step, step dulu. Satu step baru boleh naik uh, darjah dua. Kalau tak lepas yang sekian-sekian markah, dia tak boleh naik darjah dua. Betul? betul? Betul, betul, betul. Okay, you tak menang level satu, you tak boleh naik level dua. So, Uh, macam tu juga dalam kehidupan kita Kamu kata kamu beriman Tapi kalau kamu uh, Kamu kena bersedia lah uh, So apa Kamu jangan sangka Kamu tu telah beriman Jika kamu tidak diuji So kita Betul. kena bersyukur balik Alhamdulillah Dengan ujian yang Allah bagi Sebab Allah nak naikkan Kita punya dajat Satu persatu uh, Okay So So um, kita pun sedar, uh, masa kita kecil-kecil tu, kita memanglah kalau ada kesusahan pun, kita ada orang lain. Ada mak ayah kita tolong settlekan masalah. Apabila kita dah bermula 20-an, ujian tu dia bertambah sedikit. Sedikit. Kita menghadapi dia, tapi baru level sikit-sikit. Aa, uh -huh. Kemungkinan uh, kalau kita me, uh, di sekitar yang bagus, jiwa kita uh, yang kuat, maka kita selamat ke seterusnya. Uh, kita tak nak masyarakat kita bila menghadapi masalah dah terjun bangunan, okay? okay betul, terjun betul, betul. terjun jambatan. Ha, okay. uh -uh. Nak lari daripada masalah Tak sebenarnya Kita kena tanam diri kita Beberapa sifat yang mana Pergantungan kita kepada Allah Kalau kita Dalam keadaan baik syukur Kalau dalam keadaan sekarang ni tak baik Syukur juga kerana Allah bagi peluang lagi untuk kita Perbaiki diri ha. Dan dalam surah al mulk Yang mana uh, Allah dah bagi tahu dah Dalam surah ayat yang kedua yang mana Allah jadikan nak tengok siapa antara kita ni amalan yang paling baik. So kita akan berusaha okey. aku dah buat begitu, aku kena hadapi dengan baik. peristiwa yang terbaru sebagaimana satu Malaysia terasa kan. Saya sangat orang kata berbangga dan hebatlah. Ya macam Syuib menghadapi ujian tu Uh, dia tak orang kata tak mendalahkan keadaan dia memahami hmm. keadaan dia uh, hmm. pergi bagaimana dia redha dengan isteri dia kan dan siti sarah pun uh, Allah tunjukkan ha Allah tunjukkan kepada kita <guluh> bukan bagi Siti Sarah tu Allah tunjukkan kepada kita Betul. yang selama ni kita tak tahu pun kan orang uh, kita tak tahu pun dia banyak sedekah bila dia dah mati um. banyak digampangkan kebaikan-kebaikan dia dan kesesuaian-kesesuaian yang dia lalui. Ah, itu pengajaran untuk kita. Oh, hmm. dah Siti pengajar Siti pun sebelum meninggal dia pakaian dia pun makin baik. Dia buat pula jubah hmm. untuk orang dapatkan jubah yang menutup aurat dengan perkataan bahasa-bahasa yang dikeluarkan uh, begitu nampak dia yakin iman kepada Allah. Kalau kita meninggal dalam keadaan yang hati yang bersih dia ada dendam. Uh, itulah yang masalah tadi. Yang bab buatan. Bila kita kata orang buat kita. Kita akan ada perasaan dendam. Betul. betul. So bila dendam tu membuatkan kita bertambah sakit. Bukan kerana benda lain dah. Dendam tu pasal orang tak hantar pun kita rasa dendam ke orang lain. Dendam hmm. tu membebankan jiwa. Jadi dia akan membuatkan kita jatuh tambah sakit. Sebab di penafasan kita dah uh, ada energi. Oh mm. betul sah bila kita cerita pasal dendam kan satu benda mm. yang saya perasan is uh, dendam dia ada satu perkataan yang di belakang di sebalik perkataan dendam dia ada satu ada satu emosi yang tinggi di mana perkataan yang dia tak nak sebut adalah memaafkan. Maaf. Yeah, Kataan maaf maaf tu dia tak nak keluarkan. Bila mm. dia tak keluarkan perkataan maaf tu benda tu benda tu keep battle kat dalam mas masih hmm. lagi menggunung, menggunung, menggunung hmm. uh, Walaupun ada masanya kita cakap dekat mulut uh, Okay saya maafkan Tapi sebenarnya maaf tu hanya dekat mulut Benda dekat dalam kepala tak lepas Dalam hati tak lepas yeah. um, To be honest Semua orang boleh cakap maaf Tapi uh, maaf yang di dalam ni dan di dalam ni Adalah yang paling susah nak lepas Dan hmm. uh, setahu saya hmm. uh, Maaf yang dalam ni dan dalam ni Haa uh, kita buat biarlah bila kita bertemu Allah maknanya kita bersolat ke apa ke Itu cara yang the best way untuk kita lepaskan Yang kat sini, yang kat sini. Yeah. Without that memang susah Betul Memaafkan tu yang sangat susah Bila saya uh, perhatikan Orang yang boleh sembuh adalah Apabila dia memaafkan Patutlah uh, uh, Saya tahu uh, ni mesti ada tahu bab ilmu uh, memaafkan ni kita boleh tengok hadis uh, Nabi yang mana satu ketika Nabi di dalam majlis ilmu, okay, tiga hari berturut-turut, Nabi kata dekat sahabat-sahabat, dia bakal ahli syurga. Dia bakal ahli syurga. Ha. Uh. Hmm. Okay, sahabat Nabi, eh, kenapa dia tu? Nabi kata Apa macam tu. Apa yang dia di buat? Yang dia buat? Tiga hari berturut-turut. Okay, so dia Maksud. pergi jadi tetamu dekat rumah uh, sahabat ni. Tiga uh, tiga hari menjadi tetamu tu orang Arab memang uh, tiga hari je dia layan memang layan sungguh-sungguh uh, Lepas tu sembelih lembu kalau ada harta kan Untuk makan Aha. memang dia uh, sediakan betullah uh, memuliakan ah uh, itu sifat terpuji pada orang Arab ni hmm tak tahu lah sekarang masih ada lagi ke tidak tapi uh, bagi adabnya orang Arab memang akan layan Uh, kita hmm. kata tetamu sebab boleh jadi zaman dulu kan padang pasir padang pasir hmm. bila orang kan hidup nomad bila nomad um, on oh, ada hotel lagi <laughs> sekarang dah ada, ada hotel, hotel kan? so duit hmm. ada boleh duduk kat hotel masa zaman tu uh, pemusaf, pemusafiran itu uh, mereka akan dibenarkan untuk menjadi tetamu sesiapa saja yang dekat situ dan yang tuan rumah tu wajib menerima tetamu selama 3 hari Okey bila minta jadi uh, tetamu maka sahabat Nabi tadi tu izinkan uh, yang uh, sahabat Nabi kalau tak salah saya nama Saidina Ali ataupun Saidina Umarlah antara itulah kan okey uh, okay. So, uh, lepas tu uh, bila hari yang ketiga dia tanya kepada yang ahli yang dikatakan ahli syurga ni okey uh, nabi kata engkau uh, kan uh, nabi kata engkau ni antara ahli syurga Aku tengok amalan kau biasa je sama macam kami Ha, macam tu Lepas tu, yang tadi pun mengaku Apa dia, Kalau sebut kata ada Sugar tu, Alhamdulillah lah kan hmm. dia, tu, dia kata okey, dia kata Baiklah, uh, saya, memang aku tak buat apa-apa pun Cuma yang seingat aku Sebelum aku tidur, aku memaafkan Semua orang <tuh> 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 Maknanya Memaafkan orang ini Sangat besar pahalanya. Ha. Kalau kita mengharapkan Allah mengampunkan dosa kita, maka kita pun kena memaafkan. Ha, memaafkan ini bukanlah hanya untuk kebaikan kita, tetapi uh, kebaikan dari segi dunia, uh, akhirat, tetapi dari segi kesihatan tubuh badan. Ha. Hidup dekat dunia ni uh, yang memberi makna kesihatan tubuh badan lah kan? <laughs> mungkin hmm. boleh ya. kita buat macam-macam sakit duduk rumah ada ada, ada dia. juga yang saya belajar ada juga ada juga hmm. yang saya belajar saudara kalau kita ni ah uh, kalau kita ni belajar memaafkan ah hmm. uh, slowly muka kita akan bertambah muda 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 because ah uh, demo hmm. uh, dia ada satu kisah dulu kisah sahabat dululah uh, ada satu cerita pasal uh, satu perempuan ni uh, hmm. orang tengok dia uh, setiasa muda sentiasa muda so uh, so orang tanya uh, hmm. orang tanya apa rahsia dia dia kata dia tak dia tak ada apa-apa rahsia hmm. uh, lepas tu bila sampai satu hari tu orang jumpa dia balik muka dia hmm. dah dah berusia hmm. uh, Uh, rupanya masa dia hidup masa masa sebelum tu masa muka dia muda tu rupanya dia ada masalah tak silap dengan suami ke dengan anak sangat buat masalah pada dia dia sabar dia maafkan dia sabar maafkan jadi muka dia jadi muda mm. tapi bila sampai satu masa orang yang berbasalah dengan dia tu meninggal mm. jadi dia dah tak ada orang yang untuk dia maafkan untuk dia sabar tu ada okay. uh, muka dia kelihatan tu uh, itulah saya tak ingatlah cerita tu daripada mana saya dengar mm -hmm. Hmm. Ah, so kalau nak awet muda silalah maafkan orang. Ah salah satu lah. <laughs> <Okay>. Itulah ah, <laughs> uh, apa uh, saya suka ambil daripada segi sains juga tau. Uh, sebabnya uh -huh. uh, dalam dalam diri manusia itu ada seketul daging. Ah. Uh, Betul. Jika daging itu bagi, baik maka seluruh tubuhnya baik. Ah, uh, kenapa dah so. guna ayat tu kan? Seketul daging tu iaitu uh -huh. jantung lah jantung hati yang di mana di sebelah kiri kita ni yang mengepam. Ha dia besar orang kata sebesar penumbuk masing-masing. Ha letak kat situ kan. Dia ha. dialah um, mengepam tubuh badan kita. Pernah tengok orang marah? Bila orang marah macam pada lausan kan? kan. Macam mana Aa. penafasan orang marah? Hmm kita nak Kasar lah, kasar. Ah, yeah. dia dapat tak tak dapat control Dia muka dia merah, kan? Ha, itu orang marah. Kalau orang sedih? Kalau orang sedih, ah uh, pernafasan dia pun macam tersekat-sekat juga. Sebenarnya orang marah sedih yeah. ni dia tengah menangis kan dia. Mm. <laughs> macam tu kan? Ha, mengecut ha. kan. Jantung jadi mengecut. Ah. Ha. Uh, kalau ha. marah tadi, uh, jantung dia punya uh, Tercungak-cungak tu. Dudak, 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 laju. Kan, laju. Okay, so irama hmm. dia tu dah tak best, kan? Betul? Kalau hmm. uh, macam tu juga orang sedih, dia masih makin menekan-menekan. Perasan tak kalau orang sedih akan menunduk, membongkok, membongkok, membongkok. Macam tu. Uh, dia akan membongkok, yes, betul. Uh, orang hmm. yang uh, depressed, dia punya posture badan dia berbeza dengan orang yang tak depressed. Because uh, one thing that hmm. I uh, realize is uh, banyak budak-budak sekarang ni, um, my daughter age lah dalam 14 ke apa ke. kebanyakan hmm. dia orang uh, they have this kind of uh, badan yang membungkuk because many hmm. cause of dia orang tak boleh handle stress tau. Ya yeah, betul. <laughs> ha. Berbeza dengan zaman kita dulu masih boleh menghadapi stress tu. Sebab kita, betul? boleh aktif uh, exercise boleh aktif hmm. dengan apa semua macam-macam uh, itu adalah bila banyak berlari uh, itu juga membantu jantung kita kan Berja, berlari berjalan Betul. kan sebab tu siapa nak hmm. panjang umur kena banyak berjalan ataupun berlari kan tapi kalau hmm. dah tu kita atau tak aktif tapi hmm. sekarang anak-anak uh, kita anak-anak remaja sekarang ni anak-anak kecil orang dah tak boleh nak aktif Ha bila dengan keadaan lah. kan. Ha dengan keadaan. Mak uh -huh. ayah pun tak sempat nak layan aktifnya anak. Saya suka tengok Betul? tau satu uh, orang Iran, Iran. Anak perempuan dia suka memanjat manjat Tapi bagusnya bapak wow. dia ni kan. Dia memanjat mengemas ke apa ke semua, dia lari-lari. Last-last dia tengok bapak ni mengenal potensi anak dan nak kena bimbing anak ni punya nak kena kontrol macam mana. Dia bagi permainan ke anak-anak ni berbentuk uh, main bola. Perempuan. Hmm. <tuk> kan? Bukan main bola. Hmm. Ha. Okay. Uh, sekarang dia umur tujuh tahun ke enam tahun gitulah. Uh, sekarang ada uh, apa ni uh, bola sepak dunia sedang uh, nak ambil dia lah. Dia masuk dengan hmm. budak-budak hmm. laki hmm. main pun. Wow. Boleh search lah nanti cari. Maknanya kita ibu bapa ni berperanan juga tengok anak kita yang terlalu aktif janganlah kata dia uh, eh, okey kalau dia hyper ke apa ke kita kena bagi sesuai kepada anak kita punya perkembangan dia hmm eh kita ni kata nak cakap uh, 15, 15 minit ya? ni dah lebih <laughs> iyalah <minute. laughs> <laughs> uh, sorry It's is is really interesting <laughs> topic uh, about self improvement when we talk about self improvement, improvement Memperbaiki hmm. diri itu sebenarnya topik yang sangat besar dia punya cover dia uh, hmm. Kalau kita start dengan uh, Start dengan Al-Fatihah tu dulu pun sebab Al-Fatihah tu salah satu penawar Bapak kata Ustazah kan hmm. Memang is it's the best way untuk kita mula Pada orang yang Islam lah jadi kalau uh, siapa yang bukan Islam Nak memperbaiki diri dengan cara Islam Maksudlah Islam kan mm, yeah, Betul Ah Satu lagi uh, Dalam cerita jantung kan eh, Jantung dan saluran penafasan uh -huh. uh, Saya nak bercerita lah Sepupu saya Saya pengalaman family ada kena uh, Covid tau uh, Sebagai penutup hari ni uh, Okay Family saya ada kena covid Mak ayah hari saya sendiri ya? uh, Bukan hari ni uh, Bulan uh -huh. satu Bulan dua hari tu Mak ayah saya kena covid adik saya pun kena seorang uh hmm. duduk satu rumah. Uh, saya pun masa mak saya, uh, ayah saya dia kena covid, mak tak check lagi lah dia kena covid ke tak. Tapi saya sebelum balik tu saya peluk mak ayah saya. Tapi Alhamdulillah saya tak kena. Uh, masa tu mungkin uh, ringan-ringan lagi kod covid tu. Kan? Bul Bulan dua baru-baru ni. Tapi sekarang dah teruk kan. Uh. tapi uh, memang masa tu saya dah mula amalkan gamat jadi ah. Ha, dan pernafasan, belajar pernafasan dan betapa pentingnya belajar pernafasan dan bersihkan muka anggota pernafasan selalu. Dan inilah saya antara dia makan dan saya bagi mak ayah saya makan. Ha. Jadi uh, ayah saya yang batuk enam tahun tu daripada COVID punya sakit dia amalkan ni alhamdulillah. Uh, dia boleh okey dah sekarang. Dia tak makan vitamin apa-apa pun. Saya rasa uh, Uh, apa Ini juga adalah Pengalaman Ernie Cuma kita nak bagi Tahu orang lain Kan Memang apa uh, Dengan izin Allah Kita berikhtiar Pada makhluknya Gamat ni Dia uh, Melembabkan Saluran penafasan. Hmm. Dan sepupu saya Dia dah stage 3 Saya jumpa Ernie Dia macam berterima kasih sangat Dia kata Tiga hari je makan Stage 3 tau Stage 3 tu kan Sikit Ha hmm. eh dia kata dia masuk je dalam kerongkong tiga hari yang selama ni nak nafas susah. Dia rasa macam berenyam kat kawasan pernafasan tu. Mm. Alhamdulillah. Alhamdulillah dia sembuh dah balik. Aa, Allah bagi izinkan dengan aa, makan gamat ni. Aa. Jadi memang kalau siapalah, siapa-siapalah mempunyai family tu. Saya rasa macam... Aa, rugilah kalau tak ambil kesempatan ni. Kalaulah benda ni bukan tak sedap-sedap lah. Bagi saya sedap. <laughs> Sebab dia macam apa Andi? Rasa dia? Uh, macam mana? Dia, dia, dia jeli kan? Dia punya kan? rasa dia macam kalau kita makan jeli. Kalau you biasa makan jeli, jeli kanak-kanak tu kan? Uh, sumi tu kan aa, rasa dia sama je. Cuma dia tak manis. Haa uh, haa uh, ha, haa. Itulah. Hmm. Itulah antaranya. Tu juga macam saya mengajar ngaji kadang kadang suara tersekat tau. Dia makan lebih tak kisah. Kalau macam saya tak kisah pun tak ada apa-apa risiko apa-apa. Alhamdulillah lah. Sebab so, saya duduk mengaji daripada pukul tujuh duduk bersila. <laughs> Lepas tu berhenti sekejap pergi masak ke makan ke sembahyang ke. Sambung balik. Sambung balik mengajar ngaji sampai pukul sebelas tengah malam baru habis mengajar. Uh, bila rasa suara uh, serak je uh, minum air of course kena minum. Uh, saya makan ni Sekali makan ni Dia rasa melicinkan Saya ke kerongkong Maka suara pun Boleh lafaz Dengan baik Orang yang uh, Covid ni Suara dia tenggelam tau Sebab Saluran pernafasan Dia rosak kan So ayah saya Masa kena tu Suara tak boleh keluar Sepupu saya Yang stage 3 tu hmm. Dia kata suara pun Tak boleh nak keluar hmm. Pengalaman Sama yang ni Sama seperti saya lah Semasa saya kena covid Memang tak ada suara Makin hmm. Makin slow lah Suara saya Haa hmm. um, Uh, tapi eh je sebab dia macam double sebenarnya. Oh, ah, ha -ha, tiba-tiba sebab double. Ah hmm. uh, sebab double. Uh, tapi apa yang saya tahu, kena <tulah> dia lah, suara saya. <tulah> <tulah> tak apa terus je tapi dia taklah double, double sangat. Okey. Hmm boleh je teruskan je. Okey. Um, bila bila kita makan gamak ni, dia ada banyak uh, dia dia punya uh, apa? Dia punya khasiat dia dia membantu menambah oksigen dalam tubuh. So paru-paru kita mudah sikit bernafas Ah. Tubuh kita ni memerlukan oksigen tu sangat tinggi. So kita uh, kalau makan pun kurang oksigen tak dapat masuk. Kan makanan yang Betul. kita digalakkan makan. okey tengok hadis Nabi. Nabi kata makanlah. Okay. Makanlah banyak. Paling banyak satu per tiga. Makanan. Okay. Dalam perut kita ni Nabi kata satu per tiga makanan. Satu per tiga minuman. Satu per tiga hmm. udara. Selalu kita isi adalah makanan. Makanan. Minuman. Kalau hidrat sayur-sayur kita jarang kan? Kita ambil benda yang bukan karbohidrat. So, hmm. karbohidrat tu yang mengalirkan oksigen betul? Makanan yang hijau-hijau kan? Uh -huh. Haa. Lepas tu, minuman. Minuman ni pun nak minta 2 liter. 1 liter pun kan kandung payah. Susah, susah, susah. Ha. Penafasan, ada buat SSI pernafasan? Bagi yang dah belajar. InsyaAllah. Bagi yang buat. dah belajar, buatlah. Kalau ha. tak tahu penafasan, susah juga sebenarnya. Ha. tu Benda tu kena belajar. Tu yang saya, alhamdulillah Allah temukan saya. Uh, uh, dengan uh, cikgu penafasan dengan bisnes uh, oksigen uh, agama ini dan mengajar Al-Quran. Uh, nah. Maka dengan bila Allah bagi ini, saya rasa perlu share kepada kawan lain dan saya juga diberikan sahabat yang sangat membantu seperti Ernie, seperti Kak Aisyah, Sifu Fiza, kita kan nah. dalam pernafasan. Maka uh, beruntunglah sesiapa yang ingin uh, mengikut uh, mengik uh, mengik uh, Mengikuti kita kerana kita ada jugalah benda-benda ni. Semoga mereka mendapat manfaat jugalah, Macam tu. Kita ni uh, Allah. Allah bagi kita nah. pengalaman dulu kan. <laughs> pengalaman Covid dah betul, ada. Betul betul kata. Uh, pe ha. Hmm, pengalaman pengalaman Covid dah ada. <laughs> kan. Bab pernafasan ni nah. kita punya guru Sifu Fiza 20 tahun. A uh, bergelumang dengan InsyaAllah insya-Allah ada ada masa nanti kita live dengan Sifu juga. Ya yeah, betul. Ha. Okey. Macam itulah. Kita rasa tutup dulu majlis ni. Uh, walaupun dalam tengah drive. Ernie. <laughs> <laughs> boleh. Zazan, okay, so. Okay. Dah almost one hour. So uh, nanti kalau ada rezeki kita live sekali lagi. Uh, ha. kita, talk, uh, kita cerita tentang uh, benda lain pula. Uh, I think that uh, pemulihan diri ni besar sebenarnya. so yeah, banyak betul. benda kita boleh cerita lagi Sazan. Ya ha, betul. Hmm, macam itulah. Kita jumpa lagi. InsyaAllah. Okay, balik rumah tu elok-elok. <laughs> okay, okay, kepada, uh, okay. Uh, terima kasih kepada yang sudi menyertai dengan kami, uh, Mudah-mudahan dapat manfaat kerana kami suka menjadi orang yang bermanfaat Kerana Allah kata sebaik-baik manusia adalah yang dapat memberi uh, manfaat kepada yang lain Dan juga Uh, sebaik-baik amal kerja adalah orang yang mengaji al-Quran dan mengajarkan belajar al-Quran dan mengajarkan al-Quran kepada orang yang lain. Jom jadi orang yang berusaha. Kita tak kata kita orang yang baik tapi kita berusaha untuk menjadi orang yang baik. Mudah-mudahan Allah pandang amalan kita. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa tutup majlis dengan tasbih kafara dan suratul a'as Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'as innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Aqulu liqouli hadza astaghfirullah li wa lakum. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua.